Sebelum tu, saya nak betulkan sikit dekat. Okey. Sebelum tu saya nak record sikit. Record pula. Sebelum ni saya, sebelum tu saya nak betulkan sikit. Chapter 7, combination dalam video yang saya bagi sebelum ni. Boleh buka nota kamu yang kamu dah salin tu. Yang saya harap kamu salin tu. Okey, buka example 28. Okey. So example 28 dekat sini dia kata a three member committee is to be formed from four couples. Okay. So the the question asks find the possible number of committees that can be formed if soalan B, the husband and the wife cannot be in the committee at the same time. Okay, so ini tak ada masalah lah kalau kamu tengok dekat sini saya letak 3 husband, 0 wife, 2 husband, 1 wife, 1 husband, 2 wife, 0 husband, 3 wife. Okay, yang ni betul, tak ada masalah, info tu betul. Sebab kenapa kita pecahkan dia? Sebab kita nak choose 3 member wife, 0 husband, 3 wife. Okay, yang ni betul, tak ada masalah, info tu betul. Sebab kenapa kita pecahkan dia? Sebab kita nak choose 3 members saja. Total dia mesti 3 members. Tapi soalan ni kata sebenarnya the husband and the wife cannot be in the committee at the same time. Okay. Pasangan A, pasangan B, pasangan C, pasangan D. Maksudnya husband and wife pasangan A tak boleh berada dekat committee tu pada masa yang sama. So apa yang kita buat dekat sini sepatutnya. So kita settlekan pertama lah. Yang pertama ni 3 husband, 0 wife. Okay betul kamu ada 4 husband, kamu ada. Bukan, dia lah ada empat husband. Dia choose 3 husband. So betul lah 4C3 dekat sini. And then kita ada 4 wife. Kita choose 0 wife. So tak ada masalah lah. 0 wife tak ada masalah. Maksudnya memang tak ada isteri kawan-kawan husband yang 3 orang ni. Okay, so itu masalah yang pertama. Ini masalah kita. Okay, so yang kedua 2 husband 1 wife. Okay, 2 husband 1 wife. Okay, kita choose husband dulu. Kita ada 4 husband, kita choose 2. Okay, kita ada 4 husband, kita choose 2. Okay, so macam saya cakap tadi, kita ada pasangan A, pasangan B, pasangan C, pasangan D. Okay, ni ada husband and wife, husband and wife, husband and wife, husband and wife. Okay, so yang pertama kita choose daripada 4 husband, husband A, husband B, husband C, husband D, kita choose 2. Let's say lah kita choose husband A dengan husband B. Okay, so bila kita nak choose wife, kita dah tak boleh choose wife A, wife B. Kita kena choose wife C dengan wife D. So apa yang jadi dekat sini, kamu cuma ada 2 pilihan wife sahaja. So instead of 4 dekat sini, 4 wife, sepatutnya dia 2 sahaja. Okay, so masih lagi choose 1 lah sebab kita perlukan 1 wife dekat sini. Boleh ke? Nampak ke? Faham ke? Boleh faham ke apa yang saya cakap? Okay, kita pergi yang seterusnya lah. Okay, kita pergi yang seterusnya. Okay, yang ni settlekan 2 husband, 1 wife. Okay, then kita nak choose 1 husband, 2 wife. Okay, 1 husband, 2 wife. So tak ada masalah, kita ada 4 husband, 4 husband, kita nak choose 1. Okay, kita dah choose 1. Let's say kita choose 1 daripada pasangan A. So maksudnya untuk pilih wife, wife daripada A ni tak boleh. Okay, so kita ada lagi 1, 2, 3 wife yang kita boleh pilih. So instead of 4, kita boleh pilih 3 sahaja wife. So dia akan jadi 3C2 dekat situ. Okay. Sebab dia kata husband and wife cannot be in the committee at the same time. Okay, kita teruskan yang seterusnya ni 0 husband, 3 wife. Okay, so tak ada masalah lah yang ni sebab husband tak ada. Tak ada husband pun, semua wife. So kita boleh settlekan 4C0 times 4C3. So masalah dia dekat 2 ni lah. 2 ni. Once kita dah pilih husband, kita tak boleh pilih wife dia. So dia punya pilihan kat sini berkurang lah. So kamu akan dapat jawapan 32 dekat sini. Okay? Alright. So itu untuk combination lah. Boleh faham ke apa yang saya cakap ni? Boleh? Okay ke? Boleh. Alright. So itu combination. Okay, so petang ni punya lecture kita akan tengok lagi tutorial combination kalau sempat. So hari ni sekarang kita akan masuk, kita akan sambung probability. So kamu dah tengok dalam video yesterday, okay, macam saya cakap dalam video probability ialah topik assignment, group assignment dan juga topik yang masuk exam eh. Tak silap saya part B, part A rasanya yang masuk. Okay.
So probability ialah topik exam. So saya dah habiskan sampai sepatutnya kamu dah tengok video sampai sini. Apa ni? Okay, formula intersection dengan union. Okay, so sekarang kita dah settle basic laws. So kamu dah tahu basic laws kita. Kita tahu nak cari probability mesti number of event over number of sample space kita. And then kita tahu nak cari PA prime, which is PA prime ialah event yang tak jadi. So satu tolak PA. Okay, so ini sangat-sangat penting. Ini info yang sangat penting. Okay, so and then kita dah tengok 3, 1, 2, 3, 4, 5. 5 formula ni kamu dah tengok. Kita ada 1 formula, 2, 3, 4, 5. Okay, so ini tolonglah hafal. Okay, maksudnya kalau contoh saya cakap dekat kamu PA prime union B prime. Apa jadi? Jadi apa? Tu semua benda dah sampai dada boleh keluar dengan smoothnya daripada kepala kamu lah. Okay, so lebih baik hafal supaya bila kamu baca soalan, kamu tengok PA prime intersect B prime, kamu tahu nak buat apa. Okay, alright. So sekarang kita akan sambung dekat probability involving combination and permutation. Okay, so ini semua kita dah settle. Okay, so basically probability involving combination and permutation ni chapter 7. Tapi kita cari probability. Okay, chapter 7 tapi kita akan gunakan NA over NS. Okay, so sekejap saya tak nampak pula. Alright, so kita baca soalan example 10. Four letters are chosen randomly from the word computer. Find the probability all the four letters chosen are consonant. Okay, so sekarang kita fikir. Soalan ni pasal permutation ke pasal combination? Siapa tahu? Permutation ke combination ni? Combination. Okay, keyword dia dekat chosen. Okay, so keyword dia dekat chosen, so ini ialah combination. From the word computer, C-O-M-P-U-T-E-R. So kita ada 8 huruf dekat situ. So 8 huruf. Kalau kita buat combination biasa, 8 je concern kita. Tapi sekarang, kita nak cari sample space dia. So sample space dia, kamu ada 8 huruf dekat sini. Kamu ada 8 huruf komputer. Kamu nak choose 4. Okay, so ada 8 huruf, kita nak choose 4. Okay, bila baca soalan combination, soalan permutation, baca betul-betul apa yang dia nak, berapa yang dia nak. So dia nak 4 letters sahaja. So sekarang kita akan tulis number of sample space kita equals to 8 choose 4. Okay, so 8C4 tu ialah number of sample space kita, which is secara generalnya ada 8 letters dalam huruf komputer, kita nak choose 4 sahaja. So itu ialah sample space kita, which is 8C4, sepatutnya kamu akan dapat 70. Okay, boleh tekan kalkulator masing-masing ya. Okay, so sekarang kita jawab soalan yang pertama. Kita dah ada sample space. Jawab soalan probability, benda pertama yang kamu akan cari ialah sample space kamu. Okay, so bila melibatkan combination dengan permutation, sample space kamu akan jadi macam ni lah. Okay, kita akan cari combination dia. 8C4 ke, 8P4 ke. Okay, soalan A, all the four letters chosen are consonant. Okay, so sekarang consonant kita ialah berapa banyak huruf consonant? Kita ada C, M, P, T, R. Ada 5 huruf consonant. Okay, so let's say lah saya buat event A. Event A, all four letters consonant. Consonant. Okay, so sekarang kita nak cari NA kita. Okay, so kamu tahu huruf consonant, consonant ada berapa tadi kita cakap? Ada 5. Okay, consonant ada 5. So ada 5 huruf consonant, masih lagi kita nak choose 4 letters. So dekat sini dia akan jadi number of all the 4 letters are consonant. Macam mana nak cari? Kamu ada 5 letter consonant, kamu nak choose 4, so dia akan jadi 5C4 kat sini. Okay, so supposedly kamu akan dapat 5 lah. Okay, kita akan choosekan siap-siap untuk choose number of event kita tu. So sekarang kita bukan nak cari number of event, kita nak cari probability kita. So probability of A, number of event kita, which is number of event kita, and A, 5.
bahagi dengan total sample space kita, which is kita dah cari siap-siap kat sini 70. So 5 over 70. Probability wajib kena simplifikan, so kita ada 1 over 14 dekat sini. Okay? Boleh faham? Boleh? Boleh. Faham aja. Okay, soalan B. The letter C must be chosen. Okay, letter C must be chosen. Daripada 4 letters tu, mesti kena ada huruf C. So, kalau kamu tengok dekat komputer ni, ada satu je huruf C. Okay, ingat soalan dekat, bila dia kata must ni, must tu maksudnya dia particular. Okay, wajib kena ada. Wajib kena ada. So, bila kita, kita buatlah dulu number of event kita, let's say B lah. Letter C must be chosen. Letter C must be chosen. Okay, so kita ada NB, kena cari number of event kita, NB kita. Okay, so letter C must be chosen, dia particular. So kita huruf C wajib berada antara 4 letters ni. So huruf C kita akan choose, so dia akan jadi 1C1. Okay, 1C1 tu represent huruf C lah. So ini represent huruf C. Ini ialah huruf C must be chosen tu. Okay, so darab dengan, kamu tinggal lagi berapa huruf lagi? Kalau buang C, kamu tinggal lagi berapa huruf? Tiga. Ah, tiga. Tiga nak dipilih. So kita ada tujuh. Tujuh. So kita ada tujuh huruf, nak pilih tiga. So dia akan jadi 7C3 lah. So tekan calculator, kamu akan dapat 35. Okay. So 1C1 tu ialah particular. Wajib kena ada, eh? Walaupun kamu tekan calculator, 1C1 kamu dapat satu. Tak efek apa-apa pun, tapi jalan kira wajib kena ada 1C1 tu. Sebab dia nak represent yang particular tu. So kamu wajib tulis 1C1. So sekarang untuk cari probability, samalah. Number of sample space kita, sorry, number of event kita, which is 35, over dengan number of sample space kita, 70. Simplify, kita akan dapat 1 over 2. Okay, soalan C. The letters M and P must be chosen simultaneously. Okay. Sama juga, dia cakap pasal must. Maksudnya mesti kena choose letter M and P. Tapi simultaneously. So let's say lah ini event C kamu. Kamu tulislah kalau rajin. Saya tak rajin. Okay. So event C kita and C. Okay. The letter M and P must be chosen simultaneously. So first let's say kita choose letter M. Must choose letter M. So dia akan jadi 1C1. Okay. So ini represent letter M. Contoh. Nak choose letter P pula, sama juga. P ada satu je kat situ. Darab dengan 1C1 lagi. Okay, which is ini represent letter P kita. Okay, so itu maksudnya dia choose simultaneously. So sekarang ada berapa lagi yang tinggal? Apa yang nak darab dekat belakang sekali ni? Anyone? 6, 3, 6, C2. 6, C2. 6, C2. Okay. So hint, bukan hint lah, tips, make sure setiap kali kamu buat, kamu settlekan kamu punya combination, kamu kira balik. Okay, sure. So kat sini kita ada 1 tambah 2 kita dapat 1 tambah 2, 2 6 kita ada 8. Okay, kita ada 8 yang atas. Make sure ngam dengan 8 yang kita, daripada soalan kita. Okay, 8 daripada soalan kita. Mesti kena ngam. So ini yang bawah 1, 2, 2 tambah 2, 4. So kita ada 4. Make sure ngam dengan apa yang soalan ni minta. Okay, apa yang soalan ni minta. So make sure bila kamu buat combination, kamu sentiasa check yang atas, apa yang kita ada, total yang atas, total nombor atas apa yang kita ada, total nombor bawah ialah apa yang kita nak choose. Okay, mesti kena check, wajib kena check. Okay. So sekarang ini akan dapat 15. So sama juga, kita cari probability, soalan sudah cari probability, number of event bahagi dengan number of sample space kita, which is kita dapat 3 over 14. Okay. So simple je, kalau kamu tahu combination, kamu boleh buat soalan ni. Sebab probability basically bahagi je lah. Okay. So, nanti petang nanti kita ada lecture, kita akan tengok lagi soalan combination. Saya akan bincangkan soalan tutorial. Okay. Alright, example 11. 3 red marbles, 4 yellow marbles and 2 green marbles are arranged in one row.
on a table. Find the probability. Okay, keyword dia dekat a range. Ini ialah soalan permutation, combination? Permutation. Okay. Permutation. Ingat permutation kita ada n different object, r different object from n different object. Then kita ada repeated object, kita ada conditional. Okay, ada empat case. Repeated object. So kat sini kalau kamu tengok dia kata red marbles, yellow marbles, two green marbles. Ini semua ialah repeated eh. Ini semua repeated kecuali kalau dia labelkan red tu sebagai A, B, C, D. Beritahulah contohnya labeled as apa-apa-apa. Kalau dia tak cakap, ini semua ialah repeated. Okay. So sekarang first kali kita tak nak cari probability. So mestilah kena cari sample space kita dulu. Okay. So number of sample space kita. Kita ada total berapa ni? Berapa total dia? Kita ada 3, 4 dengan 2. 7, 9. Betul tak? Ada 9. So nak susun 9 marbles. Macam mana nak susun 9 marbles? 9 factorial. Alright, 9 factorial. So dia repeated. So repeated 3 factorial, 4 factorial, 2 factorial. Okay. So tekan calculator, supposedly akan dapat 1260. Kamu tekan eh? Calculator. Okay. So basically sebenarnya number of sample space kita nak susun secara generalnya lah. Tak ada apa-apa condition kiranya. Okay, kita pergi soalan A. All the four yellow marbles must be next to each other. Okay, so let's say ini event A kita. So cakap pasal permutation mesti kena susun lah. Kita susun lah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 marbles. All the four yellow marbles, kita ada yellow, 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 must be next to each other. Bila cakap pasal together, bila cakap pasal next to each other, benda yang pertama kita buat, kita akan bulatkan dia. Oh, besar pula. Tekan bulatkan dia. Okay. Together, next to each other ialah benda yang sama eh. Okay. So, bulatkan dia and dikira sebagai satu way, one way of arrangement. Okay. Ini satu arrangement kita. And then dia tak cakap pasal marbles yang lain, so kita just kira. Kita ada 2, 3, 4, 5, 6. So dia ada 6 ways of arrangement lah. So macam mana nak susun tu? Let's see, kita nak cari number of A. 6 ways of arrangement tu apa? 6 factorial. Okay, 6 factorial. Nak darab dengan apa kat sini? Yang di dalam tu. Yang di dalam. So antara yang dalam ni, antara yellow, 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 yellow ni boleh bertukar sama tempat sama sendiri. So kita akan darab dengan 4 factorial. Jangan lupa ada repeated, kita akan ulang. Kita akan bahagi. 3 factorial, 2 factorial, satu lagi 4 factorial. Which is kamu akan dapat 60. Okay. Soalan suruh cari probability. So basically bahagi je lah. PA kita ialah 60, number of event kita 60, number of sample space kita yang kita dah cari siap-siap 1260. Okay. So simplify kan kita akan dapat 1/21. Okay. So all the four yellow marbles must not be arranged next to each other. Kalau kamu tengok daripada soalan A tu, dia opposite of the question A tu. Soalan A dia kata must be next to each other. Soalan B dia kata must not be next to each other. So apa yang kamu nak cari sebenarnya ni? Ni apa sebenarnya? Separated. Bukan. Betul lah sebenarnya. Betul juga sebenarnya separated. Tapi kalau kita nak kaitkan dengan A, ini ialah A prime. Okay. Inilah A prime. Nampak tak dekat sini dia kata must be next to each other. Kat sini dia kata must not be next to each other. So dia bukan, dia yang not happen lah. So kalau soalan A tu event dia A, soalan B event dia ialah A prime. So nak senangkan kerja kita, macam mana nak cari PA prime? Kalau ada PA. 1 minus PA. 1 minus PA. 1 minus PA. So kita ada 1 minus 1/21. So kita ada 20/21. Okay. Alright. So baca soalan tu kalau dia ada kaitan dengan soalan atas, kita senangkan je lah kerja kita. Terus je guna formula.
Okay, soalan C. The green marbles must be in the first and last position of the row. Okay, the green marbles must be in the last position of the row. So, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. So, depan mesti green, belakang mesti green. Okay. So, green kita ada berapa? Kita ada 2 je green marbles. Okay, kita ada 2 je green marbles. So, let's say kita ambil particular. 1 green marbles tu. Sekejap eh. Green marble must be in the first and last position of the row. Okay, betul lah. Alright, let's say kita ambil 1 green marble, kita letak dekat dia, 1P1. Okay, sama juga green marble satu lagi tu, kita letak juga 1P1 dekat sini. Okay, so dia jadi particular lah, kita memang ambil green marble ni, kita letak. Kita ambil green marble ni, kita letak dekat hujung. Okay, so yang tengah-tengah ni jadi apa? Yang tengah-tengah ni macam mana nak susun? 7 factorial. Yes, betul. 7 factorial. Okay. So, let's say ini event C kita. So, number of event C equals to 1P1 times 7 factorial times 1P1. Ada satu lagi yang tertinggal kat sini. Apa yang kamu rasa? Kamu rasa apa? Divide by repetition. Okay, betul. Betul. Kita divide by 3 factorial, 2 factorial, 4 factorial. Dekat atas tu sebenarnya ada satu lagi yang kamu tertinggal. Apa kamu rasa kamu tertinggal? G tu kan, Miss? Green tu. Ya, yeah, betul. Green tu. Position boleh berubah. Betul. Antara green ni, yang ni boleh tukar dekat sini. Sama jugalah yang depan boleh pergi belakang, yang belakang boleh pergi depan. So, apa yang kita kena buat? Kita kena darab dengan? 2 factorial. So, 2 factorial ni represent kita punya G. Okay, ini represent G kita yang boleh bertukar tempat. Okay, so sama kita dapat equals to berapa? 35. Tu ke 35? Tu tak? Ya. Yeah. Okay, so cari probability kita PC equals to 35 over sample space kita tadi ialah 1260. 1260 equals to 1/36. Okay, so settle. So itu ialah cerita tentang cari probability menggunakan permutation dengan combination. So basically chapter 7 tapi nak cari probability. So kamu kena masterkan chapter 7 lah, walaupun chapter 7 tak masuk exam tapi dia masih ada lagi. Okay, maksudnya dia masuk jugalah exam kiranya. Okay, faham kan? Right. So, seterusnya, kita akan pergi kepada mutually exclusive event. So, kita tengok kita punya summary tadi. So, kita dah tahu basic 1, 2, apa tu? 1, 2, 3. Okay, so kita dah settle 3 benda, basic law kita dah tahu, union dengan intersection kita dah tahu, involving combination dengan permutation kita dah tahu. Okay, so sekarang kita ada 3 main event kat sini. Mutually exclusive, independent, conditional event. Okay, soalan kadang-kadang tak adalah bagi tahu yang dia conditional. Kamu kena tahu sendiri macam mana, nanti kita akan tengok. Tapi untuk mutually dengan independent ni, biasanya soalan akan cakap event A and event B are mutually to each other. Event A and event B are independent. Okay, biasanya soalan akan bagi tahu. Okay, so apa mutually exclusive ni? Saya buat sekali mutually exclusive dengan independent ni sebab dia lebih kurang je benda yang sama. Bukan benda yang sama lah, benda yang lain. Tapi dia berkait. Okay, so mutually exclusive. Mutually exclusive ialah two events cannot occur at the same time. Okay, apa maksud dia? Two events cannot occur at the same time. Contoh, kita baling dice, probability kita dapat odd number 135. Probability kita dapat even number 246. Maksudnya dua-dua event ni dia tak boleh jadi pada masa yang sama. Okay, maksudnya bila kamu baling dice, kamu tak boleh dapat odd dengan even pada masa yang sama. So itu contoh mutually exclusive. So apa yang buat dia jadi macam ni? Ini kalau dia mutually exclusive, PA intersect B kamu, dia akan equals to 0. Okay, so PA intersect B kita equals to 0. So dari mana datang formula ni? Formula ni datang daripada formula ni, PA union B ni datang daripada mana dia?
Mana formulanya? Ini. Daripada formula ni. Atas ni. A and B. A or B or both occur. Nampak kan? Ini. This one. Okay. So bila soalan tu cakap, kita tahu formula PA union B equals to PA plus PB minus PA intersect B. Tapi bila soalan tu cakap, A dengan B are mutually exclusive, kita tahu A intersect B equals to zero. Okay. Kita tahu A intersect B equals to zero. So bila A intersect B equals to zero, yang di belakang ni akan equals to zero lah. Yang belakang ni akan equals to zero. So yang tinggal hanyalah PA union B equals to PA plus PB. Okay. Alright. So bila dia cakap mutually exclusive, apa yang kamu kena tahu? Sekejap eh. Okay, bila dia cakap mutually exclusive, dua benda yang kamu kena tahu ialah PA intersect B equals to zero. So kamu akan dapat PA union B equals to PA plus PB. Okay, itu mutually exclusive. Two events cannot occur at the same time. Okay, so bila kita cakap pasal independent event pula, independent event ialah kalau kamu baca kat sini, one outcome does not affect the other outcome. Contoh, saya bagi contoh-contoh being drunk and having an accident. Okay, being drunk and having an accident. Dia independent ke tidak? Fikir-fikir. Independent ialah one outcome does not affect the other outcome. Event saya sekarang ialah being drunk and having an accident. Independent ataupun tidak? Faham ke? Tidak. Drunk, accident. Okay. Ada kaitan kan? Ini ada kaitan kan? So dia tidak independent. Okay. Contoh kalau saya cakap being a doctor apa? Having a blue eyes. Okay, itu je yang saya boleh fikir. Having a blue eyes. Independent. Independent. Sebab tak ada kaitan pun kan? Tak ada kaitan. Okay. So, ini independent. So, ini independent. Ini tidak independent. Okay. So, bila independent pula, formula kita ialah PA intersect B equals to PA darab PB. Okay. So, itu nanti kita akan pergi tengok lagi. So, dua ni kamu kena bezakan, kamu kena ingat formula dia. Kalau mutually exclusive, PA union B equals to PA plus PB. Independent event, PA intersect P darab, equals to PA darab PB. Okay. So, kita pergi kepada kita punya soalan. Mana soalan kita? Okay. Okay, inilah macam saya cakap tadi. Kalau dia mutually exclusive, dia ialah PA intersect B equals to zero. Okay, so kalau kita representkan dalam Venn diagram kita, the event cannot occur at the same time. Maksudnya dia tak ada intersection lah. Okay, dia takkan ada intersection. So dia tak ada intersection lah. Okay, so apa yang kita akan dapat ialah kamu punya formula macam saya cakap tadi, kita ada PA union B equals to PA plus PB. Okay, so ini datang daripada formula union kita. So sebab PA intersect B kita equals to zero, so yang tinggal hanyalah ini. Okay. So contoh tadi saya dah bagi dah, contoh rolling a dice one tu, saya tulislah contoh. Rolling a dice. A die sebenarnya kalau dalam bahasa Inggeris dia. Once. So untuk dapat even number, kita dapat 2 points. Untuk dapat odd number, event odd number, ada 1, 2, 3. Okay, so nampak dia tak boleh jadi pada masa yang sama. So apa yang kita tahu dekat sini, A intersect B equals to zero. Ataupun empty space lah. Empty space pula. Empty set. Empty space tu lagu. Empty set. Okay. Alright. So like tengok example 12. A bag contains 4 red marbles, 2 white marbles and 8 black marbles. What is the probability that a marble picked from the bag at random is either red or white? Okay. Sebenarnya apa yang kita nak cari ni? Kita baca soalan ni kita tak tahu nak cari apa. What is the probability a marble pick from the bag at random is either red or white? Okay. So saya tak nak tanda semua ni. Sebenarnya saya nak tanda either red or white. Okay. Either or. Either or ialah union. So sebenarnya kita nak cari P
red or white. Okay, R union B. B R union B. Boleh eh? Either or tu ialah union eh. Kamu kena ingat tu. Either or, either A or B. Tu ataupun sama juga either A or B or both. Okay, itu ialah union. Okay, so kat sini basically sebenarnya dia ialah mutually exclusive. So kita terus boleh buat P red plus P white. So P red kita kat sini, kita ada 4 red marbles. So 4 over total berapa tu? 4, 6 tambah 8 kita ada 14. 4 over 14. Okay, so white kita ada 2. So kita ada 2 over 14. So kita akan end up dengan 3 over 7. Okay. Okay, so boleh faham ke? Okay ke? Boleh ke setakat ni? Okay. Alright, okay. Oh, sedih betul. So example 13. One student feels that the probability that he will get a grade D in statistics course is 1 over 8. Okay. Kita tulis terus P grade D is 1 over 8. And the probability that he will fail, which is grade worse than D, is 1 over 16. Okay. P fail equals to 1 over 16. Okay. So sekarang kita cakap dalam subjek yang sama, kita cakap dalam subjek statistik. So sama ada dia dapat D ataupun dia dapat fail. Okay. Dia tak boleh jadi pada yang sama. Dia tak boleh jadi dua-dua. Dia dapat D dan dapat fail. Betul tak? Dia salah satu je. So kita tahu ini ialah mutually exclusive event. Boleh tak nampak kaitan dia? Maksudnya mutually exclusive ialah the event cannot occur at the same time. So betul lah. Dalam subjek statistik ni dia tak boleh dapat D dan fail at the same time. Dia akan jadi salah satu je. So dia mutually exclusive dekat sini. So soalan ni tanya, what is the probability he will get a grade better than D? Apa yang dia, apa yang kamu nak cari sebenarnya? Grade better than D. Sekarang dia bagi probability D dengan probability F. Apa yang kamu nak cari sebenarnya? Siapa tahu? Grade better than D. Selain D sama F. Okay, selain D sama F. So kalau dalam bahasa Inggerisnya lah, kita sebut neither D nor F. Okay, neither D nor F. Maksudnya, itu dalam bahasa Inggerisnya lah. Dalam bahasa matematiknya, kita akan representkan dia sebagai P. Siapa tahu? Union F. D union F prime. Okay. P D union F prime. Okay. Kalau kita cakap tadi grade better than D, kita nak cakap dalam bahasa Inggeris, dia kata neither D nor F lah. Dalam bahasa Melayu dia selain D dengan F. Tapi dalam mathematics dia, kita nak represent dalam probability, dia ialah P, D union F. Dua-dua tidak, kita primekan dia. Okay. So, macam saya cakap, kalau kita nak cari PA prime equals to 1 minus PA. So, sama juga dekat sini, dia akan jadi 1 minus PD union F. Okay. So, 1-1 lah. So PD union F ni macam mana kita nak tahu? Kita tahu tadi kita cakap D dengan F ialah mutually exclusive. Okay, mutually exclusive. Dua-dua ni mutually exclusive sebab dia tak boleh jadi pada yang sama, mutually exclusive. So formula mutually exclusive kita tadi PD union F PA plus PB. So kat sini kita akan kira PD plus PF. So kita dah ada dia punya probability. So kita ada 1 minus 1 over 8 plus 1 over 16, which is equals to 13 over 16. Okay, so kenapa kita klik sekali, kenapa kita guna PD plus PF? Sebab ini mutually exclusive. Boleh nampak? Faham ke? Okey tak? Boleh ke? Takat ni? Boleh, Miss. Boleh? Baru 9:30. Banyak lagi masa. Okay, so kita teruskan. Macam saya boleh habiskan hari ni juga ni? Boleh, Miss. Okay. Boleh?
Okay, so example 14. Sebenarnya example 14 ni saya tersalah letak sebenarnya, tapi tak apa. Dia bukan patut ada kat sini pun. Tapi tak apalah. Okay. Example 14. The results of the final exam who took bio and maths of 600 students, apa ni? Are as follows. 600 students passed bio, 300 students passed maths, 175 students passed both, 50 students failed both. Macam mana kamu nak representkan data kamu ni? Untuk senangkan kita. Venn diagram. Venn diagram. Yes, Venn diagram. Nak pakai table pun boleh, tak ada masalah. Di Venn diagram lagi senang nampak lah. So kita lukis Venn diagram kita. Okay, so kita ada matematik, kita ada bio, kita ada maths. Okay, kita ada bio and maths. So dia bagi kat kita total 600 students. And then kita tak nak tengok 300 students pass maths ni. And then kita ada 600 students pass bio, 300 students pass maths. Kita tak nak tahu tu dulu. Yang kita nak tahu dulu ialah 175 students pass both paper. Okay. So ini kita nak tahu dulu sebab kita nak tahu yang tengah-tengah dulu. So yang tengah-tengah ialah 175. Okay. So now baru kita boleh letak number of yang ambil bio sahaja. Sorry, yang pas bio sahaja. So kita ada 600. So 600 minus dengan 175. So kita akan ada 425 dekat sini. Okay. Saya harap kamu tahu ya macam mana nak buat Venn diagram kamu, macam nak lukis Venn diagram kamu. And then kita ada 300 student pass math. Okay. Sama juga 300 student pass math. Tolak dengan 175. So 300 tolak 175, kita akan dapat 125. So 125 yang pass math sahaja. Okay. So kita ada total 600 student. So tolak semua yang kat dalam tu, kita ada tolak 175, tolak 125, tolak 425. Sorry. 600, oh tak, dia dah beritahu dah. 50 student fail maths. Sorry, 15 student fail both paper. So dekat luar maksudnya dia tak lulus apa-apa, 50 students. Okay. So sekarang soalan A, how many of the college student took the maths and bio paper? Soalan A, ni macam soalan yang saya bagi juga semalam. So P kita nak cari bio. How many of the college students took the maths and bio paper? Bio and kejap eh. Oh, took. Dia kata how many of the college students took bio and maths paper? Berapa? Dia tak cakap pass eh, dia cakap took. Apa yang kita buat dekat sini, let's say like total semua betul. Let's say ini event A kita. So number of A kita total semula 425 plus 175 plus 125 equals to plus 50 juga. Plus 50 juga yang fail pun akan termasuk. Jadi kita ada 775. Okay, so nak cari how many of the college student. Okay, itulah yang nak cari, 775 students. See how many of the college students took the maths and bio paper. So total semua students lah, bukan nak cari probability. Okay, sama so dengan total sample kat tu, Miss. Ah, ya. Itu ialah total sample space kamu lah sebenarnya. Okay, so soalan B. The probability of a student chosen at random who passed both paper. Who passed both paper maksudnya intersection lah. Okay, 175. So pass both paper tu kita boleh represent sebagai pass bio intersect dengan maths. Okay. So kita ada 175 over sample space kita ialah daripada A, 775. So equals to berapa tu? 7 over 31. Okay. Lagi sekali saya cakap, saya rasa setiap soalan saya cakap wajib kena simplifikan. Okay, probability kalau kamu tinggal dekat 175, salah eh, dia tak bagi markah. Okay, so soalan C. The probability of a student chosen at random who did not pass in maths. Okay, who did not pass in maths. Sekarang kita nak cari
yang pass mat? Number of student pass mat. Berapa orang yang pass mat kat sini? 300. Okay, kena tambah 125 tambah 175. So kita ada yang pass mat 300. So basically kat sini yang pass, bukan, dia kata of student who did not pass mat. Who did not pass mat. So kita boleh cari yang pass mat is 300 over 775. Okay. 300 over 775 berapa? 12 over 31. Okay. Tapi soalan tu kata did not pass. So sebenarnya kita nak cari P and prime kita. So 1 minus 12 over 31. So 1 minus 12 over 31 kita akan dapat 19 over 31. Okay. Alright. Simple je tu. Ini sebenarnya tak ada kaitan pun dengan muncul ekskursi. Saya salah letak soalan ni sebenarnya. Okay. Example 15. A die is tossed twice. A is the event. The sum of the two numbers uppermost is greater than 5. B is the event. The sum of two numbers is less than 8. Okay. Kita cerita pasal tossing dice. Okay. Tossing dice. Kalau kamu tengok, event dia dua-dua ialah sum. Okay, apa yang kita boleh buat sebenarnya, kita boleh buat macam yesterday yang kita buat tu. Tak ada. Kalau kamu nak nampak dengan jelas lah, kita ada die yang pertama, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, sorry kena 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, die yang kedua. Die ya? Kamu tahu tak singular die tu ialah die. Tak tahu kan? Tak tahulah. Okay. So sekarang soalan cakap pasal sum. So basically kita akan kira sum dia lah. 1 tambah 1, 2. 2 tambah 1 kita ada 3. Teruskanlah 4, 5, 6, 7. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kamu habiskanlah sendiri ni kira. Dapat berapa? Sebab apa kita buat macam ni? Sebab soalan tu cakap event dia semua pasal sum. Okay. Sebab tu kita tambah. Kalau dia cakap pasal larap, kita berharapkan lah. Okay. So soalan yang pertama, find the probability of event PA. Okay, PA tu dia kata sum of two numbers is greater than 5. Sum of the two numbers greater than 5. Berapa tu? Cuba kamu kira. Soalan A. Cuba kira ada berapa yang lebih daripada 5? Okay, betul? 26. So ada 26. So kita ada 26. Number of sample space kita 36. Okay. 36 eh. Semua orang tahu 36. Kita ada 6 nombor. 36 lah. Okay. So 26 over 36 kita akan dapat 13 over 18. Okay. Soalan B. Event B kita ialah less than 8. Sum of the number is less than 8. Berapa less than 8? Kira tengok. Last dan 8 tak termasuk 8 Saya harap kamu tahulah apa yang kamu kena buat sekarang ni. 10, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay, kamu 7, 8, 9, 10, 11, 12. Berapa yang less than 8? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ni semua less than 8 Anyone? 21. Okay, bukan. 7, 6, 7. Okay, 21. Okay. So, 21 over 36. So, kita akan dapat 7 over 12. So soalan C ialah PA intersect C. PA intersect C. Okay. PA intersect C maksudnya dia less than 8 dan juga greater than 5. So less than 8, greater than 5. Berapa tu? Tolong kira. Less than 8, greater than 5. So maksudnya dia 6 dengan 7 je lah. Eleven. Okay, so 11.
So 11 over 36. Okay, 11 over 36, tak boleh simplify. Okay, so last one, PA union B. Okay, PA union B kita tak boleh cari daripada apa yang kita buat dekat sini, apa yang outcomes kita dekat sini. So PA union B kita kena guna formula. So kita ada PA union B equals to PA plus PB minus PA intersect B. Okay, okay. So basically substitute je lah, kita ada 13 over 18 plus 7 over 12 minus 11 over 36. Which is kamu sepatutnya akan dapat 1. So ini akan equals to 1 lah. Okay. Okay. Hence, show that basically sebenarnya kita dah show dah kan dah tu. Tak ada masalah lah dekat show tu. Soalan A and B mutually exclusive. Are A and B mutually exclusive? Mutually exclusive ke tidak? Tidak. Ya. Apa tadi kita punya definition untuk mutual exclusive? PA union B equals apa to. Dan yang pertama ialah PA intersect B kena jadi? Zero. Zero. Tapi sekarang dalam soalan ni, PA intersect B kita, kita tahu dia bukan zero. Okay, kita dapat 11 over 36 kat sini. So, alamak. So, kita boleh buat conclusion. Not mutually exclusive. Not mutually exclusive since B A intersect B is not equals to zero. Not equals to zero. Okay? So itu je lah kalau soalan suruh show that A dengan B mutually exclusive, basically kamu akan tengok lah sama ada A intersect B dia equals to zero. Ataupun kita akan tengok PA plus PB kita sama tak dengan PA union B kita. Okay. Alright, so saya rasa sampai sini je. Nanti petang ni kita ada lecture juga kan. Kita akan buat live juga. Saya akan sambung conditional dengan independent event. Sekejap je saya rasa yang tu, and saya akan sambung sikit soalan tutorial. So kalau kamu ada masa nak buat soalan tutorial tu, kamu boleh lah cuba-cuba buat. Tak ada masa tak apa, kita akan bincangkan juga. Okay. Ada soalan untuk chapter probability ni? Setakat ni? Oi. Apa tu? Ya, teruskan. Apa tu kamu tengah naik motor ke? Boleh tak? Ada soalan ke tidak? Tak ada. Tak ada. Dadah. Bye bye dengan buka. Okay. So itu je, nanti kita jumpa petang ni jam 3. Okay. Jangan tidur. Boleh? Boleh. Tidur, masih ada gelap. Boleh. Alright. So itu saja. Nanti malam ni, by the way, CP. Malam ni saya ada kelas dengan siapa? CP. CP2, CP8. Saya nak buat kelas. Saya rasa saya nak buat kelas. Tapi kita tengoklah malam ni macam mana. Rasa saya tu ras jadi ke tidak. Okay? Sebab kamu memang tertinggal pun. Dua kelas ni memang tertinggal. Tapi kita tengoklah macam mana malam ni. Okay. So itu saja. Kita jumpa petang ni. Kita akan sambung untuk dua lagi event. Right. Thank you kelas. Thank you miss. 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 Thank you, miss. Thank you, miss. Thank you, thank you. Thank you, miss. Thank you, miss. Thank you, miss.